Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, so hari ni kita akan tengok one example how to solve for the first order ODE by using linear equation. And then for this example, saya akan tunjukkan with the information of IVP. Okay, so you can see that from this example here. Okay, so kita ada solve the equation for dy over dx minus y equal to x, and then with the initial value problem y0 equal to 0. So now kita nampak untuk dia punya IVP, so bahagian dalam ni adalah value of x, and then yang dekat luar ni adalah value of y. Okay, so the function of IVP is actually adalah untuk kita obtain the value for the constant that appear after we solve integrate from this equation lah. Okay, so bila kita integrate, so normally kita akan plus c at the back. So the function of IVP adalah untuk kita cari the value for this c. Okay, constant still. Okay, so apa yang kita akan buat, so ini adalah dia punya step dia lah. So kamu boleh tengok my previous video on how to solve this equation, dia punya step dia. So first step adalah change the ODE into the equation of linear form, and then we need to make sure the coefficient of dy dx must equal to 1. So what is the meaning of coefficient? So maksudnya dekat sini, that in front of dy dx, the value for the constant must be equal to 1. Okay, tak boleh number selain 1 ataupun function ke variable x ke, tak boleh ada e ke sign ke, tak boleh. Okay, in front of dy dx must equal to 1. So if the function or the coefficient of dy dx is not equal to 1, so apa yang kita akan buat, kita akan eliminate a dengan cara, so eliminate kita akan darabkan dengan 1 over a. So kenapa darabkan dengan 1 over a? Because 1 over a darabkan dengan a, so kita akan dapat 1. So bila sebelah sini kita darabkan dengan dy 1 over a, so for the whole equation kita akan darabkan dengan function yang samalah, 1 over a. So bila kita darabkan dengan 1 over a, the function will be dy over dx plus b of x over ax multiply with y equal to function c of x multiplikan dengan function of a. And then we can simplify this equation kepada bentuk, okay, we can simplify this equation kepada bentuk equation yang atas ni. So dia akan dapat dalam bentuk dy over dx plus px multiplikan dengan y equal to qx, where p is a b over a. So yang inilah, yang ini kita akan simplifikan sebagai p, and then c over a ni is equal to q. So q is equal to c over a. Okay, so from this we can simplify to this equation lah. So yang saya starkan ni. Okay, so ini adalah step pertama. So daripada kita punya equation, okay, so equation kita dalam bentuk linear form, okay, dy dx minus y equal to x. So first step, we need to make sure, okay, the coefficient of dy dx must equal to 1. So maksudnya in front of dy dx must equal to 1 lah. So daripada kita punya soalan sekarang, kita punya coefficient ni a dia is already equal to 1. So maksudnya saya boleh skipkan step yang pertama lah. Okay, so automatic tak payah bagikan dengan a, kita terus dapat dalam dy over dx pluskan dengan p of x multiplikan dengan y equal to q of x. So daripada kita punya equation tadi, dy dx ni soalan kita minus of y equal to x. Okay, so keluarkan maklumat p and q. So for this question, kita punya p of x, okay, so p adalah function yang kita multiplikan dengan y, so ini adalah y, so p kita adalah negative 1. And then q ni adalah at the back after the equal sign. Okay, so maksudnya yang dekat right hand side tu, so kita punya q kita adalah function ini lah, so equal to x. So ini adalah first step. Cuma kita tadi skipkan bahagikan dengan 1 over a je lah, terus simplifikan kepada p and q sahaja. Sebab apa? A kita already equal to 1. Okay, so step yang kedua, find the integrating factor rho
kita panggil dia sebagai rho by using formula rho equal to e to the power of integrate p respect to dx. Okay, so step number 2, kita akan cari rho by using e to the power of integrate p of x respect to dx. So p kita sekarang adalah negative 1, so gantikan. So kita akan dapat e integrate negative 1 respect to dx. So constant, when we integrate, kita akan dapat e negative x. Okay, so ini adalah kita punya rho function. Okay, so sama dengan e negative x lah. So step yang ketiga, multiplykan rho to the function dy dx plus pxy plus qx lah. So maksudnya we need to multiply this rho to the equation of linear equation. Okay, ataupun kita boleh simplifykan as d per dx multiplykan dengan rho y. Okay, so maksudnya saya mudahkan dia. So dia sama juga dengan d per dx rho multiplykan dengan y equal to rho multiplykan dengan q. So keluarkan maklumat ni. So kita akan dapat d per dx. Okay, so d per dx. So kita punya rho kita tadi adalah e to the power of negative x. So y remainlah y. And then sebelah kanan rho multiply with q. So rho kita adalah e negative x darabkan dengan q. So q kita ni tadi adalah x. So multiplykan dengan x. Okay, so kamu boleh terus tulis directly macam ni lah. Tak payah nak tulis yang ni pun tak apa. Yang mana tadi? Okay, yang ni. Okay, so yang ni tak payah tulis pun tak apa. Terus ambil yang belakang ni sahaja. Okay, terus tulis yang ni sahaja. So yang ni tak payah tulis. Sebab apa? Daripada sini nanti kita akan simplifykan kepada yang ni. Okay, so untuk senang kamu nak faham, so terus tulis dalam bentuk yang ini sahaja. D per dx rho y equal to rho q. Okay, so next apa yang kita akan buat? Kita akan integrate both side. Okay, sebab apa kita kena integrate? So kita tahu this equation kita tadi, original kita adalah dalam bentuk dy over dx. So kita tahu the main objective kita for this chapter actually adalah from the first order kita nak dapatkan what is the equation of y. So sekarang kita punya equation dah dalam bentuk ni, d per dx e negative x multiply with y. So e negative x multiply with x. So we can see that kita dah dapatkan y. So kita dah nak almost there. So apa yang kita akan buat untuk dapatkan y, kita kena hilangkan dahulu dia punya simbol differentiate ni. So macam mana nak hilangkan simbol differentiate? Kita akan darabkan dengan reverse process of function tersebut lah. So maksudnya bila differentiate, dia punya reverse process dia adalah integrate. So bila sebelah kiri kita integrate, sebelah kanan pun kita akan integrate. So bila reverse process, integrate, differentiate, kita boleh cancelkan. Samalah kalau saya ada e dengan ln, sebab dia adalah reverse process, ln boleh tukar kepada e boleh tukar kepada ln. So bila e jumpa dengan ln function, so kita yang tinggal adalah function sahaja. So sama juga dengan ini. So bila kita ada integrate jumpa dengan differentiate, so dia automatic akan cancel. So yang tinggal hanyalah function yang dalam sahaja, e negative x darab y. So sebelah kanan e negative x darabkan dengan x respect to dx. Okay, so sebelah kiri kita dah solvekan. Sekarang problem kita adalah sebelah kanan. So sebelah kanan kita perlu integrate. Tapi problem kita sekarang, kita tak boleh simply integrate menggunakan table integration tu. Sebab apa? Kita ada one family and then another different family. So, kamu tak boleh separatekan function integrate tu. Maksudnya dalam bentuk macam ni, integrate e darab integrate x. Kita tak boleh buat dalam bentuk yang ni So yang ini salah. Okay, so bila dia dua family, sama ada same family or different family, okay, bila dia melibatkan proses integration and then ada multiply or division, so biasanya normally kita akan solvekan by using method of integration. So saya dah bagi clue dah.
when we have the same family, maksudnya bila dalam proses integration tu dua function tu adalah same family, contohnya polynomial and polynomial, biasanya kita akan gunakan method substitution. Tapi bila dia comes to different family, contohnya macam ni lah, ini exponent, ini polynomial, biasanya kita akan gunakan by part ataupun tabular. Okay, so kalau sekarang kita nak solve yang belakang ni kan, okay, e negative x darabkan dengan x respect to dx. Okay, so kalau kita gunakan by part, dia melibatkan formula di mana integrate u dv equal to uv minus integrate v du. So maksudnya dekat sini kita akan gantikan one variable as u and then the other variable as dv, and then cari maklumat sini and then substitutekan into the formula lah. Okay, so ini kalau by part ataupun cara table. So normally personally lah, saya suka guna for table compare to formula, sebab kalau formula probability untuk salah tu ada sebab dia melibatkan simbol negatif dekat depan ni. So kalau guna table dia mudah, sebab table, dalam satu table tu kita akan dapat semua jawapan. Okay, so saya terus gunakan table lah. So untuk by part, kamu boleh tengok nota by part So saya masuk table. So untuk yang ni saya tak gunakan by part, saya gunakan tabular. So tabular method dia lebih kurang sama macam by part, cuma by part kita gunakan formula, untuk tabular ni kita akan gunakan table. So table dia, okay, satu function kita akan gantikan sebagai u and then the other function kita akan gantikan sebagai dv. So biasanya kita akan pilih u baru kita pilih dv. So u ni kita akan guna properties law of pad, log, polynomial, exponent and trigo. So untuk cari dia punya family ni, first kali kita kena categorizekan family dia. So nak categorizekan, so ini adalah function exponent ex, so maksudnya dia termasuk dalam family exponent, so labelkan dia sebagai e. So ini adalah x termasuk dalam family polynomial, so kita akan labelkan sebagai p. So dalam spelling of Lopet ni, okay, so the alphabet tu yang mana susunan dia paling awal dalam Lopet, itu yang kita akan ambil dia sebagai u. So daripada kita punya soalan E and P, so dalam spelling of Lopet, susunan yang awal alfabet adalah P. Okay, sebab apa? P baru E. So maksudnya function P yang kita akan ambil sebagai u lah. So dekat sini kita punya function of polynomial is equal to x, and then the other function ni yang kita akan ambil dia sebagai dv lah. So dekat sini E of negative x. So next what we gonna do adalah for function u ni kita akan differentiate. Okay, so kamu akan differentiatekan function u sampailah dapat kosong. So x differentiate dapat 1, 1 differentiate dapat kosong. So stop sampai sini. Okay, dah dapat kosong kan, tak boleh nak differentiate lagi. So yang dv pula, ini kita akan integrate. Sebab apa? Daripada dv saya nak dapatkan v, so kita perlu integrate. So yang ini daripada u saya nak dapatkan du, so saya perlu differentiate. Okay, so yang ini integrate. So tengok table integrate nota yang sebelum ni. So kalau exponent integrate akan dapat balik exponent, bahagikan dengan a. So a adalah constant yang kita darabkan dengan x, so dekat sini a kita sama dengan negative 1. And then dekat sini integrate sampai sama level dengan kosong. So integrate lagi, sebab sini belum lagi sampai kosong kan. So integrate eksponen akan dapat balik eksponen, bahagikan dengan a, negative 1. So negatif akan jadi positif. Okay, so dah sampai sini, stop. So next one, apa yang kita akan buat? Dekat depan table u, kita akan letak sign. So sign ni kita akan start from positive, alternate with negative sign lah. So positif, negatif, positif. So sama juga for the sign ni, we need to stop until the same level with the function u yang kita differentiate dapatkan kosong ni. So sampai sini, maksudnya kita punya sign pun kita akan stop sampai sinilah. Okay, so lastly baru kita cari dia punya answer by using, kita akan darabkan secara diagonal. So maksudnya sign pertama darabkan dengan function u yang pertama. So the diagonal dia, diagonal ni maksudnya macam ni. So ini kalau dalam peta kan, bucu berlawanan bucu. So ini diagonal dia. Okay,
So yang ini diagonal dia adalah yang sebelah sini lah, yang berlawanan. So sama juga macam ni. Function pertama u, the diagonal untuk function ni adalah function yang kedua. Okey. So darabkan dengan function yang kedua. So kamu akan dapat dia punya jawapan positif x darab x darabkan dengan negatif e to the power of negative x. So positif negatif. So kita akan dapat dia punya jawapan yang ni, e negatif x x dx. So sama juga positif negatif. So negatif x e to the power of negative x. And then function yang kedua, negatif darabkan dengan 1. Okay, so ini function yang kedua. So the diagonal of function yang kedua adalah function yang ketiga lah. So negatif, positif, negatif. So 1 darabkan dengan e adalah e negatif x. So yang ketiga ni tak payah darabkan lah. Sebab apa? Bila diagonal ini any number yang darabkan dengan kosong, kita akan dapat kosong. So tak payah nak buat lah. Okay, then don't forget, after kita dah integrate, jangan lupa tambah c. Okay, so now kita dah dapat jawapan dia. So tadi kita stuck dekat sini. Okay, sebab apa? Kita dah nak integrate ni. So dah dapat jawapan ni. So masukkan balik ke dalam function yang inilah. Okay, so kita akan dapat e x y. So e negatif xy equal to, ini jawapan dia, negatif x, e negatif x minus e negatif x plus c. So kalau ikutkan, kamu boleh jadikan y sebagai subjek. Cuma sekarang soalan kita dia ada bagi IVP pada soalan yang mula-mula tadi, di mana y0 equal to 0. So kita tahu nilai dalam ni x, ini adalah y. Okay, so bila kita keluarkan x kosong, y sama dengan kosong. So we need to substitute this value dalam function yang kita dah complete integrate tadi itulah. Okay, so substitutekan tadi x kosong, y sama dengan kosong. So gantikan e of 0 multiply with 0 equal to negative 0 e to the power of 0 minus e to the power of 0 pluskan dengan c. So kosong dapat kosong, kosong darab kosong kosong. So negative e to the power of 0. So bila guna kalkulator, e to the power of 0 is equal to 1. So kita nak c sahaja. So negative 1 pindah sebelah sini akan jadi positif 1. Okay, so dah dapat c. So dah dapat c, last kali kita akan update lah. So update kita punya equation, okay, with the value of c equal to 1. So gantikan dekat sini lah yang kita dah nak solvekan ni tadi. Okay, sebab kita dah cari c tadi. So gantikan e x y equal to e negative x e negative x minus e negative x. So plus c ni, so gantikan c sama dengan 1. Okay, and then jadikan y sebagai subjek, pindahkan e ke sebelah kanan. So darab, pindah sebelah kanan akan jadi bahagi. So kamu akan dapat negatif x e negatif x over e negatif x tolak e negatif x bagi e negatif x tambah 1 over e negatif x. So simplifykan lah. Ini sama-sama boleh cancel, sama-sama boleh cancel. Yang ini negatif boleh naik atas jadi positif. So yang tinggal negatif x. So cancel bukan jadi kosong dia akan jadi negatif 1. Okay, tambahkan dengan, so e naik atas akan jadi positif. So equal to y. So ini adalah kita punya solution. Okay, untuk dapatkan first order ODE menggunakan linear equation. So bila soalan ini contoh soalan yang diberikan IVP. So in case dia tak bagi IVP, so maksudnya bila sampai sini kamu boleh directly make y as a subject lah. So just pindahkan row ni dekat sebelah kanan. Okay, tapi for this case yang saya tunjukkan ni, ini melibatkan IVP. So before we find the equation of y, we need to find the value of c first. Okay, so cari value of c and then update into the equation back and then make y as a subject lah. So you akan dapat you punya full answer. Okay, so ini adalah dia punya step So untuk linear dia quite simple juga. Sebab apa? Dia hanya melibatkan formula sahaja. Kalau kamu tahu dia punya formula, okay, so ini dia punya formula dia tadi, formula, and then cari integrating factor and then simplify ke dalam bentuk ni. Dekat sini sahaja yang kamu kena integrate. So kalau kamu faham dia punya step ni, actually you can solve lah
okey, dia punya ni. So ini adalah contoh untuk IVP. So kamu boleh buat dekat notes ni. Okey, sekejap saya tunjukkan. Okay. So ini adalah beberapa contoh. So kamu boleh try dekat belakang ni, page 17. Okay. So kamu boleh try lah buat beberapa contoh. So kamu boleh tengok dekat sini. Ini soalan 1 hingga soalan 7 adalah soalan linear yang without ODE. Without ODE pula, without IVP. And then daripada from 8 to 12 ni adalah soalan yang with IVP. So kamu boleh pick randomly beberapa soalan. Okay, try to solve the problem, to check lah, is it difficult for you ke, okay, easy to understand ke. Okay, so itu untuk ni lah. So try buat yang penting kena try buat. Okay, so saya rasa video ni stop dulu sampai sini kot. Okay, dah panjang dah ni. Okay, so kita akan jumpa pada next video. So saya rasa itu sahaja untuk hari ni. Assalamualaikum dan terima kasih.